ni sama ada bumbung bocor ataupun paip bocor, kat mana pun kena panjat daripada atas sini eh. Tak, saya dah cakap paip bocor ke bumbung bocor. Paip yang bocor. Tak apa, kita terjun. Kita terjun dia. Apa benda lah, ya Allah. Canggih. Ni muncul. Allah Akbar. Aduh. Ya Allah, Allah, Allah. Takpe, kita siapkan barang dia. Pecah. Pecah dah. Oh.
Kan nama. Okay. Sawan. Kita buka air. Tengok air masuk kan. Kita tunggu beberapa minit. Kita tengok, pastikan dia tak ada bocor. Thank you.
Okay, selesai. Tak ada bocor.